Trend kenaikan harga emas dijangka berterusan didorong oleh gabungan pelbagai faktor ekonomi global dan juga gelagat pelabur. Minggu lepas harga emas mencapai paras tertinggi baharu iaitu sebanyak RM403 segram bagi emas 999 dan RM383 segram bagi emas 916. Ia dipengaruhi situasi di Amerika Syarikat yang meningkatkan jangkaan bahawa akan berlaku penurunan kadar faedah pada September. Melihat kepada perkembangan komoditi ini, bagaimana ia memberi manfaat dan kelebihan terutama kepada pengguna. Lonjakan harga emas bagi membincangkan topik ini, kami bawakan pengurus besar Public Gold Marketing Sambur Had, Tuan Syukur Hashim di studio. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Eh uh, siap tuan. Alhamdulillah. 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 Terima kasih kerana bersama dengan Bismilaysia Petani kita membincangkan satu topik yang saya kira ataupun saya rasa wanita paling suka. Oh. <laughs> Tapi saya rasa sekarang ini bukan wanita saja, lelaki pun menyukai dan ketika ini. Ya betul uh, tu cik kemah betul. Baik, jadi kalau kita bercakap tentang kalau kita bercakap tentang emas ni kan tuan dengan harga yang uh, semakin melonjak ketika ini, berita yang dilaporkan, uh, mungkin kenaikan harga yang uh, mendadak ini uh, menjadi tumpuan lain utama jadi bagaimana perkembangan ini mempengaruhi strategi untuk uh, pelaburan jangka masa panjang dan juga jangka masa pendek ini, tuan. Okey terima kasih Cik Akmal. Assalamualaikum semua. Yang pertama sekali kalau kita tengok kenaikan graf kenaikan harga emas dia yeah. bermula sejak tahun 2019 Baik. ketika zaman COVID-19. Mm -hmm. Jadi ini menyebabkan eh, during COVID-19 dia menyebabkan berlaku situasi uncertain ketidaktentuan jadi situasi seperti ini mengakibatkan harga emas start mula menaik. Baik. Kemudian US menurunkan kadar faedah ketika hmm. zaman COVID-19 menyebabkan harga emas meneruskan kadar kenaikan. Kemudian disambung pula dengan uh, trade war antara US dengan China, mm. kemudian perang antara Rusia dengan Ukraine. Ukraine, betul. Kemudian disambung pula dengan ketidaktentuan eko, uh, global uh, kita global. Yes, economic mm -hmm. global mm -hmm. dan juga geopolitical tension di Middle East Timur Tengah. Betul. Menyebabkan harga emas meneruskan kenaikan sehingga 5 tahun, mm -hmm. 95% dalam tempoh 5 uh, tahun dan dalam tempoh 12 bulan ini saja harga emas dah naik sebanyak 25%, which is sangat banyak. Wow, 25% sangat banyak kalau kita beli masa mula-mula tu sekarang dah dah apa meraih ataupun mendapat keuntungan kan tuan? Ya betul. Ha sebab tu kalau orang kata macam eh harga emas ni mahal lah, tak payah beli tunggu dia turun. Ya. Ha tu satu uh, stigma ataupun satu pendapat saya rasa kita perlu elakkan betul tuan. Betul. Ha okey, betul. Dalam jangka masa yang panjang ya. untuk pelabur-pelabur emas, hmm? dalam jangka masa yang panjang harga emas dia akan meningkat. Namun dalam mm. jangka masa pendek kadang-kadang dia ada berita-berita yang tidak baik untuk emas ha. contohnya ekonomi US semakin kuat mm. pasaran kerja US semakin kuat menyebabkan mm. harga emas akan turun sedikit akan turun sedikit mm. namun saya nasihatkan untuk pelabur-pelabur emas ni mm. dia kena fikir dalam jangka masa yang panjang betul kalau kita tengok dalam buku-buku tentang pelaburan emas mm. digalakkan untuk menyimpan minimum selama tiga tahun jadi mm. dengan kata lain kalau kita simpan untuk jangka masa yang panjang trend kenaikan Tren kejatuhan harga emas mungkin berlaku dalam seminggu dua minggu ni dia tidak menjejaskan keuntungan kita. Betul. Baik. Jadi tuan, kalau kita lihat juga ya uh, macam tuan cakap tadi simpanan emas dalam tiga tahun mm -hmm. kan, untuk kita nampak keuntungan dan juga uh, apa pulangan yang menarik. Uh, kalau kita tengok simpanan emas ni boleh diintegrasikan ke dalam pelan keuangan individu uh, untuk memitigasi risiko dan juga memberi kestabilan keuangan bagaimana tuan? Betul. Mm -hmm. Kalau kita nak integratkan emas ni dalam uh, financial, ya. Yeah. Dia sangat penting. First sekali, sebagai seorang pelabur, kita mesti memilih beberapa instrumen. Kita tak boleh pilih satu saja instrumen. Mm. Sebagai contoh, kalau kita melabur dalam ASB Tabung Haji Unit Trust, kadang-kadang mm. tu pelaburan itu selamat. Mm -mm, Namun betul. pulangan dia, ha? pelaburan yang selamat normally pulangan dia pun Selamatlah selamat lah. risiko rendah, uh, pelanggan rendah, yeah, risiko tinggi, risiko rendi, uh, ya, pelanggan betul. tinggi betul. Jadi, mm. sebagai pelabur yang bijak, mm. kita perlu memperbagaikan kita punya pelaburan. Betul. Jadi, selain daripada melabur yang selamat tapi sedikit, sebahagian daripada kewangan kita itu perlu dilaburkan ke dalam portfolio yang berpotensi untuk untung banyak. Betul. Especially, mm. terutamanya jika trend itu adalah trend untuk investment tersebut. Sebagai contoh, mm emas mm -hmm. selama lima tahun harganya naik sehingga 95% dan faktor-faktor mm -hmm. yang menyebabkan emas naik harga ini masih lagi wujud sehingga sekarang sebagai contoh sekarang di timur tengah masih lagi tidak tidak stabil kemudian Baik. interest rate di Amerika masih lagi tinggi mm -hmm. jadi bila mereka mengurangkan interest rate dan ini yang mereka cuba buat pada September nanti mm -hmm. jadi harga emas akan meningkat kemudian jika U.S. election, mm -hmm. jika, jika katakan Donald Trump menang pilihan raya, Donald Trump dengan China mempunyai hubungan yang tidak berapa bagus. Baik, betul, betul. Dia selalu, dia nak mengenakan tarif kepada China. Ini menyebabkan situasi ekonomi pula tidak stabil. Mm -hmm. So, harga emas boleh naik lagi. Mm -hmm. Kemudian lagi satu, bank-bank pusat di seluruh dunia sekarang ini memilih untuk membeli emas. Sebagai simpanan, sebagai mereka punya dana negara, uh -huh. menyebabkan harga emas semakin naik dalam jangka masa yang panjang. Uh -huh. Jadi, apabila ada faktor-faktor yang mempengaruhi harga emas dalam jangka masa yang panjang, kita sebagai pelabur individu perlu mengambil tindakan bijak uh -huh. untuk memilih uh, instrumen yang naik harga dia mm -hmm. kita, kita panggil kita riding the the wave baik ha, sekarang ni sebenarnya kita perlu ambil kesempatan betul ha, kalau kita duit lebih duit kita kalau boleh kita beli satu gram ke dua gram ke juga sebagainya baik mm -hmm. tuan ada cakap tadi berkenaan dengan platform pelaburan kan yeah. untuk emas ini antara uh, emas fizikal dan juga instrumen keuangan lain jadi mungkin uh, tuan boleh kongsikan sikit perbezaan utama antaranya secara ringkasnya sebelum kita beri kat seketika ok mm -hmm. secara ringkasnya kalau tuan-tuan nak buat pelaburan emas mm -hmm. yang pertama rule kemudian mm -hmm. ha? dicadangkan beli emas fizikal. Ha, sebagai contoh, ya. saya bagi contoh ha, ini emas ini fizikal. Ini yang dibawa ni. Ha, <laughs> contoh sebenar. Ha, ini real gold ah ha, ini sekilo wow. emas eh. Ha, hampir 400,000, ribu. Oh, right? berat, sangat berat. Jadi <laughs> langkah pertama untuk uh, membuat pelaburan adalah pilih emas fizikal mm -hmm. yang mana bila kita beli, tuan-tuan sebagai pelabur beli mm -hmm. mesti boleh dipegang. Betul. Jadi, ianya selamat. Yang keduanya, dia patuh syariah. Mm. Jadi, pilih emas fizikal sebagai langkah yang pertama. Mm -mm. Jadi... Itulah uh, nasihat saya kepada orang yang baru nak bermula beli emas fizikal dan simpan sendiri. Baik, yang paling penting sekarang ni kita kena ada uh, kalau nak beli uh, emas atau pelaburan emas yang lebih selamat ataupun yang kita nak pastikan kena beli emas fizikal. Ya betul. Ha, sebab sekarang ni macam-macam ada yang scam dan juga sebagainya betul tuan? Betul. Ha, kita nak rungkaikan lagi berkenaan dengan orang yang mungkin teruja ni untuk membeli emas lihat semua kita akan kembali selepas ini jadi kita akan berehat seketika untuk anda semua terus setia bersama kami di Biz Malaysia berehat seketika kembali selepas lonjakan harga emas topik perbincangan dalam Ringgit Biz untuk waktu ini kita masih lagi bersama uh, dengan pengurus sebesar Public Gold Tuan Syukur Hashim baik Tuan uh, Syukur tadi dah kongsikan berkenaan dengan emas fizikal Betul. tapi uh, sepertimana mungkinlah saya pun tahu ataupun Betul. ramai yang tahu uh, kalau emas fizikal ni selain daripada emas hiasan yang perempuan suka pakai yeah. ada uh, kita ada gold bar yeah. kan ada lain-lain uh, bentuk emas fizikal yang ada betul kita boleh yeah. beli kita boleh miliki uh, mungkin uh, tuan boleh kongsikan sikit uh, ya betul cik akmal mm. uh, sebentar tadi saya tunjuk 1 kilo uh. ini jongkong yeah. jongkong public gold namun harga dia mahal hampir 400000 jadi berat berat uh, Satu kilo berat. ni ha. jadi untuk pengetahuan pelabur-pelabur uh, emas Kalian selain daripada jongkong emas fizikal ada lagi satu bentuk iaitu ha. coin dinar coin. Ini contoh dinar coin. Beza dia adalah dinar ni bentuknya bulat. Baik. Mm -hmm. jongkong emas empat segi. Jadi uh, tak semestinya kita start dengan jongkong yang sebesar satu kilo ataupun Betul. sebesar sepuluh dinar. Mm. Sebenarnya kita boleh bermula dengan hanya satu dinar mungkin dalam harga seribu enam mm ratus ringgit -hmm. plus-plus. Mm -hmm. Jadi itu adalah permulaan yang terbaik bagi sesiapa yang nak berjinak-jinak dengan dengan pelaburan, pelaburan emas. Ya betul, mm -hmm. Betul. Selain daripada Dina, kita juga ada, kalau macam tadi, uh, gold bar yang berat satu kilo tu takkan kita boleh beli satu kilo sekarang, sekarang ini, kan? Yeah. Kita mungkin boleh berdikit-dikit dulu kita beli satu gram dan juga sebagainya, lima gram dan juga sebagainya betul. kan? Betul. Ha, kalau ada duit lebih je, kita beli. ...insyaAllah tak merugikan. Betul. <laughs> Baik tuan ini dah kongsikan sikit berkenaan dengan uh, scam. Mungkinlah orang dah teruja nak membeli emas kan. Terus pergi sekarang ni cari ha uh, platform uh, di media sosial terutamanya. Kemudian jumpa nampak satu satu apa syarikat ni. Oh, bolehlah beli terus. Ha yeah. uh, macam mana tu, tuan? Bahaya ke tidak? Okey. Saya orang yang selalu melihat Cik Akmal Ya, Berbicara di sini saya tahu Cik Akmal ni sangat berpengaruh ah. Cik Akumar cakap emas ni harga memang melonjak. Saya pasti uh, penonton-penonton tiba-tiba oh semangat nak beli ya. emas. Jadi betul. Cik Akmal saya kena bagi nasihat yang betul kepada penonton-penonton sekalian. Hmm. Hmm. Walaupun Cik Akmal cakap harga emas melonjak namun ada tips yang saya perlu ajar kepada anda. Ya. Okey. Yang pertama sekali apabila harga emas melonjak dengan banyak dengan banyak dengan cepat banyak syarikat-syarikat yang akan mengambil kesempatan yeah. untuk promote beli emas untung berganda-ganda. <laughs> kelabu mata. Ha, kelabu mata <laughs> dan 100% syarikat-syarikat per, yang offer keuntungan berlipat ganda ni 100%, 100 peratus memang penipuan penipuan <laughs> selama 16 yeah. tahun saya dalam pelaburan emas saya mm. dapati mm. jika ada syarikat yang offer pelabur yang, yang offer pulangan yang begitu tinggi berkali-kali ganda mm itu sebenarnya satu perangkap mm -hmm. jangan mudah terpedaya. Yeah. Emas ni straight forward. Betul. Kalau harga emas dunia naik 25% setahun, mm -hmm. maka untung anda cuma 25% setahun. Betul, tak, tak lebih daripada itu. Tak boleh jadi 250% eh. Ya. Okey. Kemudian yang keduanya make sure, ya. Yeah. Beli emas dapat emas. Mm. Jangan dapat janji, jangan dapat emas dalam akaun kalau masuk dalam akaun sekalipun nampak dalam uh, dalam akaun sekarang ni famous kan tengok mm. dalam uh, smartphone betul pastikan emas tersebut boleh dikeluarkan fizikal mm -hmm. saya bagi contoh seperti public gold ini customer kita dah ada 1.4 juta orang customer baik mm -hmm. di seluruh Malaysia Sabah Sarawak Singapura Brunei dan Indonesia mhm mm falsafahnya adalah beli emas mesti yeah. dapat fizikal betul mm -hmm. Jadi... insyaallah ...akan selamat jika anda beli emas, dapat emas fizikal. Betul. Nah, Jan jangan terpengaruh. Uh, jangan terpengaruh dengan... dengan pulangan yang tak munasabah. Betul. Ha, kalau teruja sangat itu, sabar sabarlah dulu. <laughs> Baik, jadi mungkin kalau kita tengok... Uh, ...strategi yang terbaik untuk uh, memilih antara uh, pembelian uh, uh, emas uh, fizikal... ...dan pelaburan dalam dana emas atau instrumen kewangan lain... ...yang ada ketika ini, Tuan, kalau okay. kita bandingkan. Mm -hmm. Salah satu kelemahan emas fizikal adalah jika emas tersebut besar mungkin pelabur-pelabur uh, emas ini tidak mampu untuk membeli sebagai contoh, 1 kilo, 400 hampir RM400,000 tak mungkin yeah, ada wang. Betul. Sebab itu ada produk yang baru mm -hmm. iaitu beli emas dan kemudian nilai emas tersebut, gram tersebut masuk ke dalam akaun mm -hmm. dan pelabur-pelabur emas boleh menyimpan secara sedikit-sedikit lama-lama jadi banyak. Betul. Jadi... Kaedah ini dia mudah sebab boleh pakai smartphone mm -hmm. kemudian dia murah sebab kadang-kadang boleh beli emas rendah RM100 dan dia patuh syariah dan paling penting cik Akmal pastikan walaupun bukan masuk dalam akaun mm -hmm. boleh keluarkan fizikal. Ya. Yeah. Sebagai contoh macam kita macam public Gold, anda am, boleh mm. keluarkan emas fizikal mm -hmm. di yeah. ATM, mesin ATM. Betul. Mm. Bawa scan QR code Emas uh -huh. boleh dapat immediately daripada Gold ATM betul sekarang ni dah ada Gold ATM dulu kita dengar mesin duit ATM uh -huh. sekarang dah maju 2024 dah ada mesin Gold, mesin ATM. Gold ATM Emas okay. baik tuan kalau kita lihat apa jua yang kita lakukan terutama sekadar pelaburan kan pasti akan ada risiko yang perlu kita ketahui yang perlu kita hadapi dan juga kita perlu faham kalau untuk Emas ni adakah ia punya risiko ataupun bagaimana tuan betul Encik Akhman hmm. dan pelabur-pelabur emas sekalian. Risiko dalam emas memang ada. Sebagai contoh, kalau tuan-tuan beli emas fizikal, tuan-tuan ada risiko terhilang. Mungkin terjatuh, tercicir <laughs> hilang. So, risikonya rugi apabila emas fizikal ini hilang. Kemudian yang keduanya adalah risiko terbeli emas ketika harga puncak kemudian harga emas turun, uh, turun, turun kemudian turun, pening yeah. kepala oh, beli emas harga tinggi. Mm, mm, mm. Jadi walaupun dia ada risiko namun dalam pelaburan emas risiko ini boleh diuruskan, mm. manageable. Yeah. So, sebagai contoh jika mm. anda beli emas fizikal anda kena simpan secara sembunyi di tempat di rumah kena kreatif ha? sembunyi di tempat yang kreatif <laughs> ataupun jika terlalu besar ada sekilo 250 gram 10 dinar rasa takut nak simpan di rumah mm. takut pencuri pecah masuk. Ya. Yeah. Kita boleh sewa safe deposit box peti simpanan selamat mmm setahun dalam 200 ke 300 ringgit sahaja very reasonable sangat murah dan kita boleh simpan berkilo-kilo emas di situ mm -hmm. dengan hanya 200 hingga 300 ringgit sewa peti setahun. Baik. Kemudian kalau untuk orang yang <coughs> Uh, takut risiko terbeli emas pada harga tinggi, ya. Mm -hmm. Kita selalu berbincang harga emas melonjak, tiba-tiba mm -hmm. semangat terlebih beli emas harga tinggi. Jadi apa strateginya? Kena gunakan strategi pemurataan harga. Mm -hmm. Apa maksudnya? jangan gunakan 100% modal tu untuk beli sekali sekaligus. Mm -hmm. Tak boleh itu namanya gamble. <laughs> Perjudian lah. Yeah. Jadi kita beli dalam 10% sikit-sikit. Yes, kemudian kita mm. tunggu dulu, kita tengok ke mana harga emas mm. lagi sebulan. Baik. Katakan dia turun kita beli, kita dapat pemurataan harga. Mm -hmm. So dalam jangka masa yang panjang teknik pemurataan harga ini dia memang akan menguntungkan pelabur. Baik. Tak kira harga emas naik ataupun turun. Ya. InsyaAllah strategi ini berkesan. Baik. Itu strategi yang perlu kita faham dan juga uh, perlu kita cadar. Baik. Untuk orang ataupun anak-anak uh, muda lah terutama sekali kan yang bekerja sekarang ni. Uh, kita memang sarankan untuk mereka membeli emas. Tapi kalau strategi awal ni, langkah awal untuk mereka yang baru nak berjinak-jinak uh, membuat pelaburan emas yang melihat kepada harga emas akan meningkat uh, jangkaannya nanti secara ringkasnya tuan bagaimana? Langkah pertama? sekarang ni. Okey. Hmm. Langkah pertama untuk penonton-penonton yang melihat ha, Encik Akmal ber, berbicara tentang harga emas meningkat ni, mungkin lepas ni semangat nak ha? hmm. semangat nak beli emas. Hmm. Yang pertama sekali, mesti mencari ilmu terlebih dahulu. Itu adalah perkara yang akan menyelamatkan anda sebab dengan ilmu yang betul, hmm, anda akan memilih emas yang betul hmm. dan anda akan memilih syarikat yang betul dan anda akan buat strategi yang betul baik. Ha, jadi dengan kata lain, mesti cari ilmu jangan tergopoh-gapah membeli mm -hmm. emas. Sebab mm -hmm. di Malaysia ni banyak syarikat-syarikat yang menjual emas. Jadi tuan-tuan nak beli emas ni banyak syarikat dan bank pun ada jual jual emas. Mm -hmm. Jadi sabar dulu. Sabar sabar. <laughs> Dapatkan ilmu, kemudian hmm. tengok okay, berapa bajet yang nak di-allocate setiap, setiap bulan. bulan. Baik. Kemudian hmm. apakah produk yang sesuai, adakah terus beli emas fizikal yang besar ataupun hmm. kumpul sedikit-sedikit. Hmm. Kemudian kumpul sedikit-sedikit pun ada juga cara dia. Contohnya, adakah nak kumpul secara auto debit ataupun hmm. untuk beli emas yang besar-besar tu kemudian buat pembayaran 10 bulan macam yang ditawarkan oleh betul, betul. baik boleh pilih baik okey baik tuan sebenarnya itulah dia langkahnya sekarang ni kita perlu ada ilmu untuk membuat pelaburan emas ini terima kasih ucapkan ini saja masa kita ada tuan terima kasih kepada tuan dan Hashim hasyim untuk perkongsian yang diberikan sebentar tadi dan saudara ringgit biz itu tadi menutup biz Malaysia hari ini untuk makluman semua kementerian kewangan mengalu-alukan cadangan dan pendapat orang ramai Pagi Belanjawan 2025 untuk memperkasa Malaysia Madani. Ia boleh dibuat melalui laman Belanjawan MOF. Teruskan bersama RTM untuk perkembangan semasa dalam berita wilayah seketika nanti. Dari sungai hingga ke segara, Palestine pasti merdeka. Saya Kemal Hafiz Suslan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.